Tamadun Mesir Purba merupakan antara tamadun yang pertama muncul dalam sejarah manusia. Bermula dari sekitar tahun 3100 sebelum Masihi sehingga penaklukan oleh Alexander the Great pada tahun 322 sebelum Masihi, tamadun Mesir Purba berdiri selama lebih kurang 2800 tahun, menjadikannya juga salah satu tamadun yang tertua dalam sejarah. Pada awalnya, tamadun Mesir Purba terdiri daripada satu koleksi negara-negara kota bebas yang terletak di sepanjang Sungai Nil. Sungai Nil boleh dianggap sebagai talian nyawa tamadun Mesir Purba kerana sifat uniknya yang membawa lumpur yang subur apabila berlakunya banjir pada musim panas dan surut tepat pada semasa musim penanaman. Sifat Sungai Nil tersebut membenarkan masyarakat tamadun Mesir Purba untuk bercucuk tanam dan melaksanakan aktiviti pertanian yang merupakan salah satu asas pembangunan tamadun. Sekitar tahun 3100 sebelum Masihi, kawasan lembah Sungai Nil disatukan menjadi sebuah negara yang bersatu oleh seorang pahlawan yang bernama Narmer, yang juga dikenali sebagai Fir'aun Menes, Fir'aun Mesir yang pertama dan pengasas dinasti pertama Mesir Purba. Penyatuan ini menandakan permulaan zaman kuno dalam sejarah tamadun Mesir Purba. Pada sekitar tahun 2770 sebelum Masihi, zaman pemerintahan Fir'aun Zoser, pengasas dinasti ketiga Mesir Purba, melambangkan permulaan zaman kerajaan lama dalam sejarah Mesir Purba. Di bawah pemerintahan Zoser, kuasa Fir'aun menjadi lebih luas dan tidak terbatas kerana Fir'aun dianggap sebagai anak Ra, dewa matahari Mesir Purba. Fir'aun Zoser juga memulakan pembinaan piramid pertama, dinamakan Piramid Zoser, yang terletak di barat laut kota Memphis, ibu negara Mesir pada zaman kerajaan lama. Setelah beberapa abad tenteram dan aman, kejatuhan dinasti ke-6 sekitar tahun 2200 sebelum Masihi menandakan permulaan zaman perantaraan pertama. Zaman perantaraan pertama dipenuhi dengan anarki, ketidakstabilan politik dan peperangan berleluasa. Ia hanya berakhir sekitar tahun 2050 sebelum Masihi dengan kebangkitan dinasti ke-11 yang memulakan zaman kerajaan pertengahan Mesir Purba. Zaman kerajaan pertengahan di bawah dinasti ke-12 dianggap sebagai zaman kegemilangan tamadun Mesir Purba. Ini kerana corak pemerintahan dinasti ke-12 yang menekankan kuasa kerajaan pusat dan Fir'aun, mengukuhkan kestabilan politik dalam negara dan membenarkan Mesir untuk maju dalam stabiliti dan kesejahteraan. Selain itu, pembangunan negara Mesir di bawah dinasti ke-12 mementingkan projek yang membawa faedah kepada rakyat biasa seperti sistem pengairan, pelombongan dan kubu pertahanan. Kelemahan dinasti ke-13 dan 14 dan perpecahan politik negara Mesir membenarkan golongan Hyksos dari Asia Barat untuk menakluk kawasan Mesir Utara dan memulakan zaman perantaraan kedua. Seperti zaman perantaraan pertama, zaman perantaraan kedua diciri dengan kekacauan dan peperangan, dengan kawasan Mesir dijajah oleh penjajah asing selama lebih kurang seabad. Sekitar tahun 1550 sebelum Masihi, Fir'aun Ahmos pertama, pengasas dinasti ke-18, akhirnya menghalau golongan Hyksos dari Mesir dengan kemenangannya di Bandar Sharuhan dan menandakan permulaan zaman kerajaan baru Mesir Purba. Zaman kerajaan baru merupakan kemuncak kuasa negara Mesir dengan semangat imperialisme dan ketenteraan yang tinggi mendorong Mesir untuk mengembangkan kawalannya seperti ke Palestin, Syria dan kawasan Mesopotamia. Zaman ini melihat beberapa Fir'aun yang paling terkenal seperti Amenhotep III, Tutankhamun dan Ramses II yang juga dikenali sebagai Ramses the Great. Kekuatan tentera kerajaan baru dapat menentang dan mengalahkan musuh-musuh negara Mesir seperti golongan Het yang dikalahkan oleh Ramses II dan orang laut yang dikalahkan oleh Ramses III.
Namun, aktiviti peperangan dan ketenteraan ini mempunyai kos yang tinggi dari segi tenaga manusia dan kewangan. Hal ini dicampurkan dengan peperangan saudara selepas kewafatan Firaun Ramses III menyumbang kepada kejatuhan kerajaan baru. Pada zaman-zaman berikutnya selepas kejatuhan kerajaan baru, negara Mesir kerap dijajah oleh kuasa asing seperti Libya, Nubia, Parsi dan Macedon. Penaklukan Mesir oleh Raja Macedon, Alexander the Great, merupakan paku terakhir dalam keranda tamadun Mesir Purba kerana adat istiadat dan budaya Mesir Purba makin merosot dan diganti oleh budaya yang lebih Hellenistik. Apabila Mesir ditawan pada tahun 30 sebelum Masihi oleh Empire Rome di bawah Octavian, sisa-sisa terakhir tamadun Mesir Purba telah pun dihapuskan. Namun, walaupun tamadun Mesir Purba sudah lenyap dari bumi, warisannya dan sumbangannya masih boleh dilihat sehingga hari ini. Bangunan tamadun Mesir Purba masih berdiri dan mengagumi orang ramai sehingga hari ini. Pembinaan tersebut hanya boleh terjadi dengan keilmuan seni bina, matematik, geometri dan astronomi yang luas, sistem logistik yang canggih, sistem tulisan dan komunikasi yang tersusun, kekuatan yang megah dan kekayaan yang mewah. Ciri-ciri dan pencapaian tersebut menyebabkan tamadun Mesir Purba masih disanjungi oleh masyarakat sehingga hari ini, hampir 2000 tahun selepas kejatuhannya.